Saya makan Defend ni saya take note sangat perubahan dia sehari ke sehari. Saya Enot, saya komedian Malaysia. Dah start guna Defense ni dah dekat sebulan. Dah makan setakat ni 3 botol. Banyak perubahan lah 3 botol tu. Alhamdulillah. Perubahan besar adalah saya kurang semput. Kata batuk pun yang berkahak tu pun kurang. Saya makin orang kata bertenaga. One more thing, enzima saya pun dah surut. Benda ni banyak membantulah berkait rapat orang kata. Membantu saya. Kat badan saya pun dah sedap kan. Itu benda yang paling besar take note lah untuk sebulan lebih ni. Saya ada bukti-bukti yang menunjukkan enzima saya makin lama makin clear. Saya ada problem enzima dekat kaki. Saya makan Defend ni saya take note sangat perubahan dia sehari ke sehari. Enzima ni yang bermula daripada sebesar 50% dan merebak menjadi sebesar tapak tangan. Dia berair, sentiasa berair. Dia sapu sekejap dia kering berair. Tapi yang ni saya take note daripada hari apa saya guna Defend sampai hari ni dia tak balik-balik berair. Dia kering terus. Ini adalah kaki saya sebelum dan selepas. Kalau tak dibasah lepas tu. Hari ni dia semakin kering dan hari ni paling macam happy gila sebab kaki saya dah bersih sikit. Sangat-sangat puas hati, saya happy. Saya bercakap pun saya dah okey. Saya tak ada terputus-putus, tersedak-sedak. Kalau tak, bila saya bercakap banyak dalam masa 2 ke 3 minit, saya dah start serak suara. Saya dah start, saya punya nafas dah pendek-pendek. Tapi sekarang ni Alhamdulillah settle masalah. Sebab rasa dia anggur, suka sangat. And then Defend ni senang nak bawa mana-mana saja. And then kita tak perlu nak susah payah nak telan, nak cari air ke apa. Kita hanya perlu kemam saja tablet tu. Kemam dan orang kata senang. Benda tu senang absorb kat kita punya lidah. And then cucu saya pun suka sangat dengan Defend. Dia pun enzima. Alhamdulillah enzima dia pun dah start kering. Saya mula tengok kat dalam IG partner tentang Defend. Why should I try? Sebab saya sejenis yang suka mencuba. Suka untuk mencari satu solution tu. Sebab apa? Kita ni tak boleh berhenti berusaha. Kan? Kita kena berusaha selagi boleh. Kita cari ubat yang sesuai dengan diri kita. Apa yang kita rasa boleh kita makan yang boleh sesuai dengan badan kita lah. Jadi saya try untuk minta partner hantar pada saya Defense tu untuk saya cuba. Alhamdulillah memang excited gila. Perasaan tu excited sangat-sangat macam alamak bila nak sampai. Bila sampai je benda tu saya tak agak-agak, saya terus makan. Sebab saya adalah sejenis yang sebenarnya susah nak minta ke orang produk-produk yang tertentu. Sebab saya tak rasa, bila hati saya rasa macam tak adalah macam tu kan. Tapi bila dengan Defense, saya terpandang Defense ni, saya tengok pada saya search satu-satu dalam Google sebelum partner dia cakap-cakap benda-benda macam tu. Saya search juga tempat lain. Jadi saya dapat tahu Defend ni bagus untuk eczema, untuk asma, untuk apa. So saya try. Lepas tu saya dapat, saya terus makan. Bila saya makan, saya take note setiap hari dalam saya punya note. Saya cakap, okay hari ni saya first time makan. First benda yang saya akan take note adalah kaki saya. Sebab saya tahu kaki saya tu dah banyak beribu-ribu keluar. Tak elok-elok juga. So saya take note pada kaki saya, pada asma saya. Saya take note banyak benda. Tapi bila perubahan demi perubahan kita yang begini, kita akan rasa macam ya Allah, excitednya aku. Because aku rasa macam best ni benda tu berubah tau. Bila dah berubah, kita rasa macam sesuatu benda yang okey. Bila dia berair, memang bila pakai seluar jeans ke, seluar yang tight ke, nak buka memang melekat tau. Melekat tu yang jenis sakit ni, ya Allah. Allah dia yang tahu rasa dia macam mana. Tapi lepas saya makan Defense tu, Alhamdulillah, saya dah pakai seluar tight ke apa, saya buka dia dah tak ada melekat sangat. So dia punya nikmat tu macam ya Allah, nikmat ni bestnya. Kau tak melekat kat kaki aku lagi lah macam tu. So tidak dia akan tertarik dengan kulit-kulit dia sekali. Betul tu memang banyak membantu sangat. Rasa saya happy. Itulah momen yang paling best sekali bila kita buka seluar tight dia tak melekat. Yang masih tanya atau masih mencari-cari produk apa yang sesuai untuk diri korang, korang kena cuba baru korang tahu hasil dia dan rasa dia. Korang boleh tahu macam mana dia punya kesesuaian di dalam badan korang. Kalau korang tak cuba, korang takkan tahu. InsyaAllah semuanya dengan izin Allah kita cuba. Orang kata jangan berhenti berusaha, jangan berhenti mencuba, mencari sesuatu yang sesuai untuk diri kita, kesihatan kita. So korang kena cuba Defense ni. Korang akan rasa di benda tu lain sangat-sangat. Ini bukan propam ni ayat tau. Lillahi ta'ala.